Okay, assalamualaikum kan. Hari ni kita di Kuala Lumpur. Kita nak belajar cara-cara bacuh tepung dari A sampai Z. Okey. Kita ada sos merah daripada A1 Lalubuk dengan sos raya dengan nanas tablan dan tepung berapa kilo? 3 kilo. Okey, dan minyak dalam ni dalam 1 kilo eh. Okey, Adam, start Adam. Cikgu Adam akan ajar abang ni. Letak banyak mana dah? Setengah botol. Setengah botol eh. Okey, merah? Setengah botol. Setengah botol juga eh. Okey. Nanas? Buat. Okey. Satu botol. Okey. Kacau. So gunting ni kita. Okey. Dengan naik botol ke setengah hot. Botol dulu, botol dulu. Satu kilo eh. Okay, 1 kilo tepung. Tengok mana sini ya? Tambah lagi 1 kilo. Tutup dulu tu dah berubah. Macam tak pernah pakai ni. Tak pernah pakai tepung pun. Oh, tak pernah. Dia nak pakai pompan. Tepung tu. Rasak tepung hari ni. Kan. Lagi 1 kilo. Semuanya 3 kilo eh. 3 kilo ah, kacau. Kacau sampai tu. Kalau mana nak belajar tu, korang boleh datang sini belajar kat Kuala Lumpur. Bang Uli pakai tangan. Yang ni pakai tangan. Tutu nak main ni. Sebabkan lembek, tambah lagi 1 kilo. Try penangan tepung pula. Bukan memang dah terbukti lah. Bukan dah terbukti lah kan. Bajuan apa ni? 4 kilo. 4 kilo. Tadi aku buat bajuan 3 kilo. 2 kilo. Ini 4 kilo. Nak sedap, korang biarkan satu hari. Korang minggu ke? Baru dia naik semua sebati dengan
sos ni. Tapi kalau tak ada sos raya ni, dia tak akan jadi berpasir ni. Tak dry, tak raya, korang cuba buat. Tak penting korang kat subscribe dulu. Subscribe! Ha dah? Eh man? Habis tukar nama dah. Dah lupa like. Share. Kita tambah lagi. Sebenarnya betul-betul dia macam gam. Bau dah naik guys. Tapi nak sedap, korang pegang 1-2-3 hari tu. Burger je mat. Mana? Big Boss. Oh, Big Boss. Dia. Yeah. Dah. Dah kan? Sikit rata sikit. Nampak dia berpasir. Okay, ni senang saja. Korang kalau korang nak buat macam tadi, korang follow step to by step dalam video ni. InsyaAllah korang boleh gasak sendiri lepas ni. Cuma korang kena perlu beli ni Samira. Sos raya nanas. Dia ada macam ni. Copper. Ini dah boleh pakai dah ni. Okay, buat tepung sikit. Tabur tepung. Okay, ni last eh. Okay, betul dah boleh pakai ni. Dia macam ni. Dia ada setengah jam. Pergi dia naik minyak tu. Aku dah. Dia pakai. Dia boleh. Besok pakai sedap lah. Pakai Jumat. Cantik, lagi cantik. Kalau nak pakai Jumat, dia lembik. Cuma tambah tepung ni. Minyak dia naik eh. Okay, siap. Okay. Semoga korang gasak-gasak. Inilah cara tertua macam buat tepung. Subscribe dulu dah. Jangan lupa like, comment, subscribe, share.